Hello. So mañana porque va a iniciar el video semana pasada zombie video bertahan hidup apa hidup bertahan lapan hidup daripada zombie. Ah. Tapi lain sikit kali ni. Ni pelakon baru ni kaum Iban kan dia. Ya, kali ni mereka ambil pelakon yang memang tunang kaum Iban katanya. Itu saya tak tahulah betul ke tak. Kaum Iban tu pelakon tu. Ah, saya tak pastilah pakaian ni betul ke kaum Iban. Saya sebenarnya tak pernah tengok kaum Iban. Jadi jangan marah saya kalau saya salah sebut. Sebab saya tak pernah tengok orang asli ke. Ataupun cerita ni. Mungkin sebab tu kot jadi filem zombie kot. Tapi saya tertanya, kenapa pakaian ni? Kenapa kaum ni? Padahal ada banyak di kaum ni. Kaum Iban ke kaum Bugis? Saya pun tak tahu. Filem ni saya tengok video trailer je. Ini macam orang asli ni cuba lawan zombie lah. Ah, orang asli lah. Tak ada pening saya nak kepala nak jelaskan. Tentang orang asli yang cuba lawan zombie. Tanpa gunakan senapang atau pistol. Tapi gunakan lembing lah. Cuba pertahanan diri. Tak macam filem zombie lain. Selalunya buat tempat untuk pertahankan diri. Ini pertemakan watak ni. Yang paling menarik. Filem ni dah menang festival anugerah. Oh, bagus lah. Sebelum ni saya pernah terfikir banyak tempat pelancongan yang bagus, hutan yang bagus kat Malaysia ni, tapi tak pernah dimasukkan dalam filem mana-mana pun. Filem zombie, filem superhero, filem hantu, semua tak pernah dimasukkan. Ya, mungkin sebab tu kot mereka buat filem ni kat tempat yang tak pernah dibuat. Tak tahulah kat Sabah ke, kat Sarawak ke, mana tahu mereka buat ni. Hutan mana mereka buat? Saya tak pernah tengok hutan ni dalam filem. Siapa tahu hutan apa yang mereka, kat hutan mana mereka buat filem tu? Saya tinggal kat bahagian komen. Sebab saya memang tak tahu hutan mana yang mereka buat untuk gunakan filem. Jadi saya tak tahulah. Ini orang asli kau apa ni? Saya tak pernah tengok sebelum ni. Sorry sebab saya jarang tengok tentang orang asli. Saya tak tahu sangat pasal orang asli. Kaum Iban ke kaum Bugis ni saya tak tahulah. Katanya pelakon tu memang bertunang orang asli pun. Kali ni pertemuan orang asli berlawan zombie. Tak macam filem Malaysia zombie yang lain. Selalunya membosankan. Katanya pengarah dia pengarah yang... Tak tahulah, saya tak kenal sangat pengarah dia. Kalau saya perkenal, sila buat video tu sendirilah. Banyak juga lah saya nak cari maklumat tentang pengarahnya. Siapa pengarahnya, saya tak tahu. Filem ni saya belum tengok lagi dah. Tak tahulah nak masuk Power Gun ke belum. Power Gun Malaysia ni belum buka lagi. Dari saya tertanya-tanya. Ni nak masuk Astro First ke belum? Astro First? Banyaklah pekritik filem cakap pasal filem ni. Jadi saya belum, saya pun pekritik filem. Jadi saya pun nak cakap pasal filem ni lah. Saya harap filem ni lah keluar di Power Gun Malaysia nanti. Cepat-cepat keluar di Power Gun Malaysia lah. Sebab sekarang ni dah bosan tengok kat rumah je. Power Gun tak buka lagi. Dah buka, sila tinggal kat bahagian komen lah. Sebab saya tak pergi Power Gun lagi. Kakak saya pun cakap Power Gun tak buka. Okay, so korang tu, korang tu. Bye. Global Sasa, Tok Tok Ching. Bye.